Siapa itu? Saya nampak hantu. Tidak. Saya nampak hantu. Lari. Saya nampak hantu. Halloween tiba, tiada hantu. Tapak kaki, siapa itu? Saya nampak zombie. Tidak. Saya nampak zombie. Tolong! Saya nampak zombie. Halloween tiba, tiada hantu. Tapak kaki, siapa itu? Saya nampak Pontianak. Tidak! Saya nampak Pontianak. Tolong! Saya nampak Pontianak. Halloween tiba, tiada hantu. Tapak kaki, siapa itu? Saya nampak kebayan. Tidak. Saya nampak kebayan. Lari. Saya nampak kebayan. Halloween tiba, tiada hantu. Tapak kaki, siapa itu? Saya nampak tengkorak. Tidak. Saya nampak tengkorak. Lari. Saya nampak tengkorak. Halloween dah tiba. Membakar unggun api merekah retak-retak. Bayang pun menari mengekek dan mengejek. Di belakang tersenyum si labu yang seram. Malam kian suram tiktok-tik. Malam Halloween, malam Halloween. Ha-ha-ha-ha-ha-ha, malam Halloween. Malam Halloween, malam Halloween. Ha-ha-ha-ha-ha-ha, malam Halloween. Jaga-jaga, ada banyak hantu dan jerangkung. Si zombie meracau, mengacau dan merayau. Serigala terlopong, sayup dan melolong. Tali sihir yang seram, menjeling dan meremang. Raksasa mengeram, geram, geram, geram. Malam Halloween, malam Halloween. Ha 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 ha, malam Halloween. Malam Halloween, malam Halloween. Ha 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 ha, malam Halloween. Mari cari tempat selamat untuk bersembunyi. M-
membakar unggun api merekah retak-retak. Bayang pun menari mengekek dan mengejek. Di belakang tersenyum si labu yang seram. Malam kian suram, TikTok tag. Malam Halloween, malam Halloween. Hahaha, malam Halloween, malam Halloween, malam Halloween. Hahaha, malam Halloween. Masa untuk balik rumah. Jumpa lagi di Halloween akan datang. Selamat tinggal. Hey anak-anak, mari berjumpa dengan keluarga Halloween bersama Bob the Train. Ayah hantu, ayah hantu berlakon Dracula. Mengejutkan kamu bermain biola. Ayah hantu, ayah hantu berlakon Dracula. Mengejutkan kamu bermain biola. Ayah Dracula sangat menakutkan. Mama mumia, mama mumia berbalutan. Janganlah berlari berciciran. Mama mumia, mama mumia berbalutan. Janganlah berlari berciciran. Saya tak percaya dengan mama mumia. Abang zombie, abang zombie laparkah? Yes, saya. Suaplah. Abang zombie, abang zombie laparkah? Yes, saya. Suaplah. Minta maaf ya, saya nak kena pergi tempat lain ni. Oh kakak, kebayan mahu ke mana? Rembulan mengambang mau bertapa. Oh kakak, kebayan mahu ke mana? Rembulan mengambang mau bertapa. Kakak kebayan dengan penyapunya. Bayi hantu mana kamu? Pandang ke belakang, bu bu bu. Bayi hantu mana kamu? Pandang ke belakang, bu bu bu. Wow, keluarga Halloween sangat menakutkan. Hello kawan-kawan, kini Halloween. Jaga-jaga, banyak momok menjelma. Jika bersendirian, Dre tolong panggil kawan. Hantu jembalang keluar berkeliaran. Loceng pintu berbunyi kedengaran nyanyian. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Malam kian dingin, bulan mengambang di langit. Pasang lampu dan lilin, pontianak tak datang gigit. Ahli sihir baca jampi, zombie duduk memerhati. Apabila loceng berbunyi, mereka pun menyanyi. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Jaga-jaga, banyak momok menjelma. Jika bersendirian, Dre tolong panggil kawan. Pontianak berterbangan, serigala mula memburu. Apabila loceng berbunyi, mereka pun menyanyi. Malam kian dingin, bulan mengambang di langit. Pasang lampu dan lilin, pontianak tak datang gigit. Ahli sihir baca jampi, zombie duduk memerhati. Apabila loceng berbunyi, mereka pun menyanyi. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween. Halo, kini Halloween.
Anak-anak, ini Halloween dan malam ini sangat ngeri. Ada labu ngeri dalam gelap dan rembulan jadi terang. Siapa itu di sebalik tulang, seluruh tubuh pun meremang. Sangat seram. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Jangan berseorang. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Zombie akan datang. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Pada waktu malam. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Sangat seram. Hahaha. Ada kabus ngeri dalam gelap dan hantu ada di belakang. Bulan hilang, cahaya suram, hantu akan menyerang. Sangat seram. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Jangan berseorang. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Zombie akan datang. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Pada waktu malam. Ini Halloween, ini Halloween, ini Halloween. Sangat seram. Hahaha. Hey semua, jomlah kita buat tarian Halloween bersama Bob the Train. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Tarian Dracula, tangan ke udara. Tunjukkan taring bersama hantu lain. Tarian Dracula, tangan ke udara. Tunjukkan taring bersama hantu lain. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Ikut rentak labu, gerakkan badanmu dan juga tanganmu, zombie akan setuju. Ikut rentak labu, gerakkan badanmu dan juga tanganmu, zombie akan setuju. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan, helah atau habuan. Tarian serigala, gigi yang menggigit. Ini sudah pasti, seronok sekali. Tarian serigala, gigi yang menggigit. Ini sudah pasti, seronok sekali. Mari kita menari, mari hentak kaki. Sepanjang jalan,
gelah atau habuan. Mari kita menari, mari hentak kaki sepanjang jalan, helah atau habuan. Hey semua, tengok sana, ada hantu terkinja-kinja. Lima hantu terkinja-kinja, satu jatuh terhantuk kepala. Mama panggil zombie dan katanya, janganlah lagi terkinja-kinja. Empat hantu terkinja-kinja, satu jatuh terhantuk kepala. Mama panggil kebayan dan katanya, janganlah lagi terkinja-kinja. Tiga hantu terkinja-kinja, satu jatuh terhantuk kepala. Mama panggil Pontianak dan katanya, janganlah lagi terkinja-kinja. Dua hantu terkinja-kinja, satu jatuh terhantuk kepala. Mama panggil serigala dan katanya, janganlah lagi terkinja-kinja. Satu hantu terkinja-kinja, dia jatuh terhantuk kepala. Mama panggil tengkorak dan katanya, janganlah lagi terkinja-kinja. Hahaha, dah tak ada hantu atas katil lagi.